Kami dekat kampung nenek. Dekat kampung nenek. Tempat nenek dilahirkan. Tempat nenek dilahirkan. Dekat mana? Dekat Alor Pongsu. Alor Pongsu. Adik, adik okey? Okey. Adik okey. Adik. Lepas ni adik nak pergi mana? Okey, lepas ni kami nak pergi kenduri. Kita orang nak pergi kenduri, lepas tu baru kita orang nak pergi zoo Taiping. Lepas tu mandi. Tak ada mandi kau. Mandi. Adik buat apa tu? Ha? Adik buat apa? Sekarang nenek tak ada. Nenek dekat rumah kawan nenek. Nak hantar baju.